Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And a very good morning. So kita akan masuk ke chapter yang seterusnya, iaitu chapter yang berkait dengan electrical power cable. Okay. So of course dalam sistem any substation, any distribution system, kita ada kita ada kabel, kita ada breaker, kita ada transformer. So now kita masuk kepada power cable. Okay. So dalam chapter ni kita akan belajar tentang what is the fundamental dan application. Apa sizing kabel yang ada, apa jenis kabel yang wujud. So because satu hari nanti awak bila bekerja, contohlah awak bekerja dalam distribution company yang installation ke, contractor ke, of course awak kena kenal type of cable. Apa power cable yang ada, jenis, how, different the type of power cable, different application. Okay. Alright, untuk konten hari ini, kita ada lebih kurang 9 konten utama, iaitu introduction to power cables, types of power cable, macam mana kabel punya constructions, macam mana awak nak pilih selection and sizing, apakah kabel line methods, adakah underground ataupun overhead, fault detection yang berlaku pada power cable, macam mana teknik dan kit types yang untuk buat jointing dengan termination, how to do transport dan juga storage. Of course kabel ni kita kena simpan di tempat yang betul. Kata letak nanti kalau kabel ni dia ada moisture, dia ada impurity, dia boleh explode, pecah. Sebab dia bawa very high current, voltage tinggi, current bertinggi, dan the current industrial trend related to power cable. Alright, for introduction, apa itu power cable? Okay, power cable kita boleh kata is assembly of two or more electrical conductors yang bersambung dengan ada overall sheath, kulit luar tu lah. Tujuan dia simple, power cable untuk transmit electrical power. Okay, tak ada benda lain. Tak kisahlah dia jenis SLPE ke, dia PILC ke, tak kisah. Dan kalau untuk distribution system, kita start dengan capacity of 33 kV, 11 ataupun low tension yang lagi rendah lah, 240 apa semua. Okay. So installation method yang ada yang permanent wiring within building, maknanya dia dah conceal dalam building, tak nampak. Ada yang jenis buried on the ground, tanam bawah tanah. Ada yang overhead, ada yang exposed. Okay. Normally flexible power cable kita guna untuk portable lah, yang mudah nak pindah. Okay. Dan power cable ni pakai di mana? Di bangunan perumahan, okay, kompleks komersial, industrial, power station, even infrastructure daripada TM ke TNB ke, dipakai benda ni. Alright. So selanjutnya, apakah yang di projection by 2036, sekarang ada 2036, untuk pasaran global wire dan kabel ni sampai $255 bilion besar. Sebab apa? Kita dah start, industri dah masuk banyak, dah banyak AI punya tempat, data center, renewable energy banyak lagi, makin banyak. Okay. Alright. So type of cable yang kita ada, yang paling common yang ada sekarang is XLPE dengan PILC. Tapi for your information, PILC dah banyak kita gantikan dengan XLPE. Nanti saya terangkan kenapa. Okay. XLPE tu sendiri dia ada thermal dengan mechanical punya properties yang sangat bagus, sangat baik. Okay. Dan dah banyak syarikat-syarikat yang lokal dan international dah pakai XLPE kabel ni. XLPE tu awak kena tahu, XLPE tu stand for apa? Is cross-link polyethylene. Cross-link polyethylene insulated cable. Okay. Alright. Dia, kelebihan dia apa? Dia ada key advantages. Current carrying capacity tinggi, tak mudah prone to damage, dielectric losses rendah, mudah nak buat jointing dengan termination. Ini sangat disukai oleh orang yang kerja electrical. Kita nak buat jointing, bila kabel tu meletup ke apa semua, fault ke apa, kita kena buat jointing, nak mudah. Okay. Higher emergency and short circuit rating.
lightweight, ringan, chemical resistant yang baik, dan boleh tahan sampai minus 40 degrees, which is Malaysia tak ada lah. Based on the study, 60% kabel yang berada di global sekarang ni daripada SLPE. Nampak so sangat-sangat ni lah. Okay. Kalau ada lagi satu jenis, peroxide crosslink grade, 52%. Untuk yang suhu tinggi. Tapi kita taklah sampai suhu 90 degrees, which is mungkin ada certain area saja. Okay. Alright, normal temperature kita mungkin dalam maximum pun 40 to 50, tak sampai 90 tu kan. Alright, seterusnya PILC cable, power insulated lead covered. Ada juga paper impregnated kan, ada juga impregnated kan, dia ada minyak dalam tu. Dia masih ada sebab kabel ni kita nak ganti, kita tak boleh ganti suka-suka nak ganti, which is dia ganti bila ada fault, bila ada issue. Memang masalah dia adalah dia murah tau, dia murah, dia sangat, PLC ni sangat murah, tapi dia ada low capacitance dan dia dah bagus, dia adalah low capacitance, high dielectric strength, tetapi dia adalah hydroscopic, dia kena letak oil. Dan dia ada maksimum temperature dia sampai 95 je. Tak boleh, handling pun kena susah sebab dia minyak ada minyak tar tu pekat tau. Dan dia sensitif, which is Malaysia sangat-sangat tak sesuai dengan yang ada sensitive moisture. Okay. Seterusnya, construction of PLC cable dia ada, dia kalau ikut construction dia ada copper conductor di dalam dia. Seterusnya kita ada conductor shield, ada impregnated paper, lead alloy sheath dengan cover dia, mechanical protection. Ni awak boleh google structure of PLC punya layer cable. Seterusnya kita ada PVC oil fill dengan aerial bunch. Kita tengok pula PVC. PVC ni biasanya tak pakai pada high voltage. Yang tadi SLPE ni banyak kepada high voltage, power plant apa semua pakai. Tapi kalau normal house, commercial, kedai makan ke apa, dia pakai PVC je sebab PVC ni murah. Dah lah dia electricity bagus, dan electric strength bagus, mechanical toughness pun okey lah. Okay. Dia adalah cost effective solution untuk orang nak pasang kabel. Even kalau kabel wiring yang kita popular sekarang is served by ST dengan apa semua Sirim kan. So dia banyak pada pakai medium high voltage, domestic dengan industrial light lah. Dia pasang lampu ke, pasang aircon kan, dia pakai PVC cable. Seterusnya kita ada oil fill cable, yang mana konduktor dia tu hollow, ada cylindrical punya spiral dalam metal strip. Tujuannya oil filling yang ada dalam tu adalah sebagai protection kepada insulation kita. Dia ada 3 jenis utama dia. Dia ada single core dengan oil channel, ada single core with sheath channel, dengan 3 core dengan filler space channel. Bagusnya oil fill cable ni ada kelebihan juga. Dia akan reduce kita punya dielectric thickness. Dia thermal resistant dia pun lebih baik. Impregnation pun perfect. Okay. Dan post shifting impregnation juga baik. Seterusnya, aerial bunded cable. Aerial bunch cable bunded pun ada juga. Aerial bunch cable pun ada juga. Bunded cable. Apa bunch tu lebih kurang maksud yang sama lah. Okay. So, normally ini pakai pada overhead line. Overhead line yang kita tengok tu lah, ada tiang elektrik apa semua tu. Dia dari segi long term safety reliability dia daripada low tension dengan high tension sangat-sangat baik. Dengan clearance yang kurang lah. Kita nak jimat sebenarnya cost, sebab ABC ni banyak pakai. Paling banyak mungkin area apa semua kan. Dan kita nak upgrade pun senang. So advantages dia adalah dia safer system. Jika ada insulated phase conductor dia insulated, tak ada short circuit masalah dia. Okay. Dan kita tahu dah berapa tahun kita pakai, dah almost, kalau umur TNB tu daripada Merdeka dah 60 lebih tahun, kita kurang dapat supply interruption, okay, which is reliable, okay, dan cost dia rendah. Okay, kita tak perlu pakai pole yang sangat tinggi, senang nak pakai kat pole ke, kat trees ke, kat wall ke. Itu kelebihan aerial bunch ataupun aerial bunded cable. Okay,
Right, ini structure yang ada pada komponen kabel, power cable. Of course, dia punya center dia tu kena ada conductor, which is conductor kita ada dua jenis saja. Sama ada copper ataupun aluminium, tak ada dah lain. Alright, dia sebab itu yang akan bawa current. Okay, bawa current. Itu yang bawa current. Di lapisan yang kedua, kita ada conductor sheath, yang mana dia ada semi-conducting punya compound yang dia akan bonded kepada insulation. Tujuannya untuk control kita punya electrical field. Okay. Seterusnya insulation. Of course, nama pun insulation untuk insulate lah. Contohnya yang saya cakap tadi adalah XLPE atau crosslink polyethylene. Yang mana dia akan follow kepada standard technique. Dia sebagai kita punya dielectric barrier. Alright. Okay, seterusnya insulation shielding. Selepas insulation, kita insulation shielding untuk kabel lebih daripada 3.3 kV, kita pakai non-metallic semiconducting, yang maknanya dia adalah tape ataupun extruded. Plus ada metallic part. Yang kita ni copper tape lah. Ni ada kalau kita buka kabel kita boleh nampak. Okay. So insulated conductor is a 3-core cable yang kita ada filler dalam interstices. Okay. Alright. The cable core yang seterusnya inner sheath. Inner sheath ni dia belum lagi luar tau. Dia adalah wrap plastic tape yang pakai PVC. Dia bukanlah armor. Dia ada bedding tu untuk letak armor besi tu kan. Kita letak dulu inner sheath dia untuk nak bagi rata. Seterusnya armoring. Okay, ni biasanya kita pakai single core ataupun 3-core lah. Yang dia tak magnetic, tak effect by ni lah EMF kan. Right. So kita pakai single core untuk nak ataupun kita pakai 3-core galvanized steel wire atau flat strip. Last sekali, layer yang paling luar sekali adalah outer sheath. Yang mana outer sheath ni untuk mechanical and environmental protection yang kita nampak kat luar tu, itu yang paling last sekali. In term of core component untuk kabel kita kena ada quality control untuk menghasilkan raw material tu kan. Indian standard, Asian standard, international standard lah. Manufacturing. Of course kalau saya pernah buat PhD dulu, kalau ada isu dalam manufacturing, kita akan ada masalah kabel yang ada PD atau partial discharge. So benda-benda ni semua dia dah tahu dah. Packing pun kena ada non-hygroscopic punya material. Wooden steel, ada drum dia. Dengan mark with flanges, length and weight. Rolling direction pun kena betul. Itu sangat penting. Alright. Seterusnya, how kita nak select. Of course, kita dah kenal kabel, kita dah tahu construction dia. Kita kena tahu how kita nak select kita punya kabel kita nak pasang. Okay. Based on the sizing parameters. Contohnya parameters yang utama dia adalah current capacity lah. Berapa banyak capacity dia boleh bawa. Of course lah, janganlah kita pakai kabel kita nak bawa 100M. Kita bawa kabel tu boleh capacity dia 50M. Ya, meletup lah. Cair lah kabel kita. Alright. Seterusnya, the ability to withstand fault current. Ni sangat penting. Short circuit punya, dia sekejap je, millisecond, tapi dia kena tahan the magnitude and duration. Even millisecond, kalau kabel yang tak baik, yang tak ada cert, dia boleh cair. Next is voltage drop, permissible. Voltage drop tetap akan ada, tapi is permissible. Jangan teruk sangat. Dan juga last sekali losses. Dua-dua ni losses. Voltage drop losses yang jatuh adalah IR square losses. Kita tak boleh cakap kabel kita terlalu perfect, tapi kita nak cari yang terbaik lah. Alright. Supply system parameters kita. Of course, kalau kabel kena ada sistem earthing, kita pakai solid earth ke ataupun tak ada pun, non-effectively earth. Okay. Current rating, magnitude of current kena identify. Load type, kita bawa apa? Voltage grade, kita pakai 3-phase ke single phase. Fault current, level, duration, berapa lama. Inilah benda-benda ni awak akan belajar. Once kalau awak ambil wireman punya secara detail, benda ni kena tahulah. Orang wireman tu saya ada lain wireman dengan churchman. Alright. Okay. Dan in term of installation, kita ada in ground ataupun di udara yang pakai overhead tu, ataupun dalam duct.
Expose ke tak expose. Kalau dalam in-ground pula, type of soil, yang jenis berlumpur ke, yang jenis berpasir ke, tu benda-benda tu semua kena identify. Hazard apa-apa, laluan dia, tu semua kena tahu. That's why when kita bincangkan tentang underground punya laying methods, kita kena tahu apakah kaedah-kaedah dia. Biasanya kita akan gali trench ataupun macam longkang lah okay, sepanjang kabel route tu. Sebelum kabel kita nak lay, kita kena letak clean sand ataupun loose earth yang sebanyak mana? Setebal 15 cm. Okay. Covered pula dengan 15 cm layer, okay, before kita buat brick protection. So kalau kita tengok dia layer structure dia tu lah untuk underground ni. First earth, kita dah ratakan lepas tu kita coverkan dengan brick covering, lepas tu soft earth, lepas tu underground cable pada sandbag tadi ada soft earth lagi, nampak daripada dua tu. Okay, so pipe or duct laying. So biasanya kita pakai dalam metal yang high density ataupun kita pakai concrete, stoneware. Ini lebih sesuai kepada macam dalam rumah lah, yang dekat-dekat punya wiring. Kalau in-ground ni biasanya kabel yang panjang. Through laying, kita ada method lagi tu enclosed system, yang mana kita pakai trenches. Sama ada dia covered dengan wood ke metal ke clay, tak kisahlah kan. So kalau dalam sistem ni, kita akan gali trenches juga. Untuk kabel route tu, kita akan laykan dulu wood, metal ataupun clay, porcelain. Lepas tu yang ada free space tu, kita masukkan bitumen punya compound. Dia bukan macam tar semua, tapi dalam bentuk serbuk lah. Alright. Dan kita akan cover top slab covers. Kita ada slab dia. Dan kita akan tambahkan dengan loose earth dengan rem lah. Itu kaedah-kaedah kalau true laying. Dia berbeza true laying dengan direct in-ground. Untuk cable handling, best practices, kita kena tahu, kita kena identify dulu, adakah kabel kita tu ready untuk buat installation, adakah kabel kita dah damage masa dia transport tu. Jangan bend terlalu sharp. Even wiring kat rumah pun jangan bend terlalu sharp. Dia akan stress kepada kabel dah boleh cair. Alright. Dan bila kita buat pulling tu, kita kena follow dengan arrow punya direction, opposite dia. Kena follow. Dan avoid kinks at all cost. Alright. Jangan pulling terlalu paksa dengan pull daripada top. Kena pakai braking. That's why lah equipment dia ada untuk kabel handling dan juga kabel punya laying ni. Tapi kadang-kadang orang nak shortcut. So sangat-sangat bahaya. Kena follow. Seterusnya, bila kita dah ada kabel, kita dah kenal kabel, kita dah tahu apa kabel punya cara kita nak laykan kabel kita, sama ada ducting ke, nak pakai through laying ke, ataupun underground. So, bila kita dah pasang kabel tu, of course akan ada keadaan kadang-kadang kita pasang, ada orang yang jalan dia bawa macam detector kan. Dia sebenarnya tu nak detect kat mana kabel fault. Terutamanya kabel yang berada di bawah tanah underground. So, common fault yang ada adalah ground fault. Yang mana daripada core ke earth ataupun daripada cable shift. Okay. Yang mana menyebabkan kita punya insulation resistance kita drop. Okay. Insulation resistance kabel kita drop. Kita boleh buat test. Dia ada certain dia punya minimum requirement dia tak lepas. Which is kita tahu kita ada fault. Seterusnya short circuit fault, yang mana kita panggil cross fault antara kabel ke kabel. Kalau tadi ke ground, ni kabel ke kabel. Okay, ada 3 kabel antara kabel. Antara 2 core atau 2 kabel lah. Seterusnya open fault, yang mana konektor kita broken, terbuka, tak bersambung. Alright. Alright. Okay. So macam mana kita nak detect? Kita boleh buat cakap tadi mega test. Insulation resistance orang panggil, kalau orang bekerja kalau foreman kita cakap mega, kita buat mega. Insulation resistance sebenarnya per core. Lepas tu kita comparekan dengan pre-recorded baseline value yang masa kita pasang dulu. Masa kita buat site acceptance test.
Lepas tu kita boleh buat face to face resistance test, nak tengok sama ada face to face punya short. Dan kalau kita dapat low resistance, maknanya fault tu ada. Cuma kita nak kena locate. So how to locate that? Kita boleh pakai cable fault locator. Equipment dia untuk identify fault dengan distance dia. Kita boleh estimate, mungkin tak exact, mungkin untuk 100 meter. At least kita ukur 100 meter instead of 10 km. Daripada connection point tu dengan fault type tu, kita boleh, fault type tu kadang-kadang kita dah tahu. Kita boleh agak daripada relay yang trigger. Okay. Lepas tu kita boleh tahu distance reading daripada impedance. Dan selepas tu kita boleh buat connection method. Contoh kita dah gantikan kabel tu, conductor screen to one end lah. So senang je. Fault ada dua jenis je. Face to ground, face to face. Face to ground, face to face. Ataupun face to face ground tak boleh jadi juga. Alright. So nak tengok secara visual memang susah cakap tadi. Kena gali cover, tapi kita boleh buat fault location punya ni. That's why lah dekat substation kita ada relay. Okay, that relay, differential relay, dia akan detect kat mana kita tak boleh exact lah, kita boleh kata kat approximate location yang boleh kita nak pergi situ dan buat detection lagi mudah. Dan bila kita dah jumpa that fault, kata-katalah dekat kilometer ke 11.5, so kat situ kita dah jumpa tempat dia, kita kena potong kabel yang fault tadi, kita kena buat kabel join dengan new termination. Kenapa? Kabel join, kalau fault, kalau kabel baru, fahamlah. Kita nak extra length, first drum, second drum kita nak sambung, kita kena ada jointing. Okay, kita nak sambung dua kabel yang in term of conductor, insulation, protective covering. So adalah dia punya type yang kit type yang ada. Kita ada heat shrinkable, kita ada push on, kita ada resin cast, tapex, cold string, transition, macam-macam. Okay, yang mana cold string punya teknologi tu adalah latest punya teknologi. Dia ambil masa 15 ke 30 minit saja. Kalau tak sebelum ni dekat 3 jam, dekat 2 jam baru siap. Tapi 30 minit baru siap. Dengan risk damage itu rendah. Mantap. Itu baru punya cold string. Seterusnya kita tengok step by step jointing process. First kita kena potong kita punya kabel hujung tu clean end. Ada dia punya equipment, bukan potong pakai tangan, bukan potong pakai cutter. Tujuannya apa? Untuk reveal conductor dengan armor dia, sebab semua tu kita kena connectkan. Seterusnya kita kena join dia punya conductor secara electrical. Sambung lah conductor. Kita guna ferrule dan compression connector tadi, equipment dia. Dan kita boleh insulate kita punya extension, kita panjangkan. Kita tak boleh nak dekat kat sambungan saja, kita kena sambungkan. Even kalau connector dalam rumah tu kita lebihkan sikit kan. Alright, dan kita boleh extend kita punya screen dengan armor untuk join area tu sekali dengan kita buat outer shift punya completion. So termination pipe type yang kita ada cast iron, kita ada heat shrinkable, post type, sama juga macam tadi jointing, epoxy resins, cone shrinkable, sama, separable conductors. Okay. Tapi kena faham join ni bukanlah jadi satu yang baik, tapi dia terpaksa bila keadaan sistem kita tu dah kita terpaksa kabel nak ganti semua, cost tinggi. Misalnya kita kena buat kabel jointing, ataupun drum dia ada limitation berapa kilometer dia boleh pergi. So kita kena sambung ke drum yang seterusnya. Alright. In term of storage, transport dan quality control, kita kena faham kabel ni sangat-sangat sensitif. Jangan campak tu daripada wagon tolak jatuh. No. Dia akan damage. Dia kena pakai ram ataupun crane. Dia ada lah tu temporary ram 1/3, 1/4 inclination. Kena rolling direction tu follow arrow. Jangan melawan arrow. Dan jangan roll drum over long distance. Turun lori kat situ baru turun, baru unload. Tu sangat penting. Jangan sebab dia nak senang nak jimat minyak. No. Sebab minyak diesel naik. No. Kabel lagi mahal daripada minyak diesel. Alright. Itu transport. In term of storage requirement, dia kena tempat yang concrete dengan firm surface. Dia tak boleh tinggal tepi jalan sebenarnya.
Tak boleh store flat, dia kena horizontal. Stand on batten. Space pun kena ada antara drum, tak boleh rapat-rapat. 90 rotation, setiap 3 bulan kena buat 90 degree rotation. Benda ni susah buat. Jangan protect from sun, tak boleh letak dia kat tepi jalan, salah. Ini benda-benda ni kadang-kadang kita nampak depan mata, benda salah. Tapi kita tahu benda tu akan efek kepada kita punya kabel kita. Alright, seterusnya quality control. Apa raw material yang kita nak inspected dan tested lah. Terutamanya follow dengan which is Malaysia Standard Requirement, Manufacturing Standard, okay, Physical, Tax, ni ISMS sama. So packing standard and seal with non-hygroscopic student drum length description. Okay. Alright. So sekarang ni kita nampak antara dia punya trending lah, kita ada future punya adalah kabel with IoT. Dia dah integrate, dia dah tahu real time temperature, current monitoring, prediktif sekali apa nak kena buat lepas tu. Dah pakai sustainable material because kita dah go kepada SDG, awak punya PSM semua kan. Halogen free component, pakai recyclable material, bio based installation, packaging pun dah reduce, tak pakai dah banyak-banyak besar drum kan. Mungkin reuse balik. Cold shrink teknologi saya cakap tadi lagi cepat. Dia pakai zero heat damage risk. Lepas tu kita dah integrate dengan renewable energy. Of course kita dah nampak keliling kita. Okay, dan kita nampak di Asia Pacific dia adalah pemegang terbesar, which is dalam kita lah, Asia Pacific, the manufacturing hub structure. Europe yang ni dah makin shrinking. So future outlook kita tahu lah, kita dah start nak adapt smart cable. Kita punya maintenance bukan lagi corrective maintenance, is predictive maintenance. Kita dah tahu. Antara salah tu predictive maintenance lah, kita predict apa keadaan tu through wireless punya monitoring. Macam saya punya PD punya sensor tu lah. AI driven design, bukan lagi yang human punya, dia dah pakai AI. Ada 5G integration instead of fiber. Hybrid power for data cable. Kita ada nanotechnology, self-healing punya cable. Okay, that's all for today. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.